Sume? Ni kita mari di Coliseum jalan. Coliseum kita mari apa? Sini Pak Coliseum ni Pak Pemuda main jalan, Pemuda Wanita main jalan dah. Pak Wenrung ramai-ramai tu. Hari chopping dah. Pagi ni kita tengok kita nak review go tu. Pak Maye dah. Ki lemah orang Islam kita main chopping kena Maye. Nih, kita nak oyak sang kita kat Wenrung eh. Wenrung rumah ya. Wenrung kat kita ni dia nak kita Maye. Tapi tak tahu tempat Maye di ko ni di mana. Ha, tu ya dia bahasa Allah buat kita. Ni kita nak pergi Pak Maye tu di ko ni Pak Maye duk mana-mana lagi. Candu deh. Candu satu dua nu tak hang lemak nu. Mai candu deh. Do. Mai tengok. Ti lemak deh, ti lemak. Do ni ha, tengok ada bangkon ko rule atau Pak Maye mana tengok pemuda ramah dok Maye deh. Pemuda jangan lupa dok Maye deh. Kita tengok aku tak tahu kita ke. Kita mai tengok Pak Maye dah, Pak Maye di Coliseum dah. Nak to sedut benar dah hai dah. Sedut. Hari Pak Maye yo lah luah molek, luah cegah pun molek sedak tu nak Maye. Hari Pak Maye ni Pak Maye. Oh, masuk ni. Masuk dah kita ni Pak Maye. Pasal bosan dah. Pio pun tak ada masuk, mesti nak ada kasar, nak ada buat. Ni. Kasago ni. Ha, yo berikan bila ada dah kasar lah. Dengan jadah dengan pun sedak itu nak Maye ni cegah dah. Juga po molek tu punya. Pak Fortino semua saya Fortino. Fortino ada dia, Fortino ada hari ini dah. Kita main tengok Fortino dah. Kita main tengok. Ada kalau masuk aku dia lama. Fortino kat jalan betul dia ni. Maya pun dengan cumi dengan apa? Mudah dengan cumi dengan apa nak suluh kapung ni. Ha ni Pak Maya Fortino dah. Ha Fortino pun luah molek eh. Luah berikan po molek dah Fortino dah. Ha dengan cumi dengan apa sejuk dah. Pastinya bila ku merindu padamu suratmu kan ku baca selalu. Ku harap kau akan menyebut namaku detikku rindu saat ku baca suratmu. Ada hari ini kita. Sudah lah, mari oyak Pak Maye kok di Diko dah. Ha, Coliseum dah. Pada ni dia nak tahu tu Pak Maye mana dia tahu dah. Dia tahu tu Pak Maye di Desen kata pi di mana dok chan 2, chan 3 ke sentrang mana, BC mana dah. Komen mari dah, komen mari Pak kita nak kita gi nak review dia. Ha, nak ingin lupa dah. Kok baru kita mari jalan ramai dah. Kita jangan lupa Maye kita dah. Kita dengan chan tu dah, dengan tek dengan pen dah. Ha, akak lagi dah. Kau hari ni kau, Bobe kau, terima kasih deh. Akan dah tengok kau, jangan lupa deh, kau subscribe deh. Jangan lupa tu, kau like deh. Kau, Bobe kau. Ini kau sekarang ni deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pastinya, bila ku merindu padamu suratmu.